Berhitung dimulai. Mulai. Terus? One. One. Terus? Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Terus? Eight. Nine. Ten. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 15. 17. 18. 19. 21. Hey. Sekarang ulang lagi. 1. 1. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 21. Culang, Nina curang.